Depan tu dapat tu, dia sembang ada. Tu dapat daun. Tu lekat okok tu. Dan abang, pokok ni nak kenal kita. Kenapa? Pokok ni guna kita. Orang kata orang. Tak ada orang sebab orang Bobby. Percayalah kami ni, dia ramai dalam live ni. Ya Allah, orang. Dah. Pepek bawah. Woi Black. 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 Jangan Black. Woi Black. Black. Allahu Akbar. Bangun. Sini. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pakcik. Kita akan mulakan malam ini dengan lafaz Bismillah tawakkaltu ala Allah wa la hawla la quwwata illa billahil aliyyil azim. Setiap langkahku, setiap gerakku di atas kehendak Allah dan ku bertawakal kepadanya. Insya-Allah. Paculah kami, pandulah kami dengan keizinan dan juga rahmat-Mu ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, belum ni kat sini ya? Sebelum dah tengok kan. Sebelum ni kita main tak ada ayang kan? Haa. Ayang dah pulang. Wah, ayang banyak. Dia tak berapa dalam tau dah. Tapi itu yang menjadi persoalan ataupun menjadi tanda tanya. Kenapa dia boleh lemas? Macam mana boleh lemas? Mungkin ajal yang Allah tentukan. Tapi mengikut secara logik memang agak kurang berisiko untuk lemah tu tau. Tapi itulah Allah dah tentukan ni. Bang sini bang. Saya dekat mana bunyi lah ya bang. Daus. Woi, dengar bang. Mana ni? Apa yang kita buat? Tak bukan ni. Kena tanya apa? Terus tak ada cukup. Dia akan kena blok tu. Allahu Akbar. Dengar.
Daus. Bebek ni Daus. Bapak, dengar dia. Dengar. Astagfirullahaladzim. Ada seorang. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku dah cakap dah ada orang bersuluk lah. Ada orang tu. Ada orang. Saya tadi suluh ni, tadi suluh. Allah, dia tengah bersuluk ni kat atas. Dia tengah bertakut. Assalamualaikum, cik. Sorry je, sorry kacau. Tengah buat parah. Saya tak tahu pocik ada kat atas. Ada orang lagi itu. Sorry, cik. Pakcik, lama dah kat sini? Oh, lama dah. Okey. Baik, cik. Atas sana ada jalan tak? Ada jalan, eh? Ada lagi orang kat atas? Oh, pakcik seorang ya? Boleh pun WP eh? Sat. Sekejap, dia panggil. Sekejap, dia panggil. Sekejap. Suluh lampu mati. Suluh lampu orang ya. Suluh mata. Pakcik. Ha? Lama kat sini, pakcik? Oh, berani pakcik seorang kat sini ya? Tak sama dengan kawan yang ada kat bawah. Ada lagi kat atas? Tak ada orang. Kat atas boleh menaik lah, cik. Sebab kat situ tebing. Oh, tak apa. Saya try tengok aja. Okay, sorry kacau je. Minta maaf. Okay, cik. Baik. Oh, ish, macam. Asyik kata atas boleh naik ni. Acik, ikut sini, cik. Ikut sini, ya? Di mana? Berani gila. Pakcik duduk seorang dia. Ada orang jenis macam tu, geng. Ada orang yang jenis macam dia suka duduk ke tempat-tempat jenis seorang-seorang untuk dia rasa tenang lah kot.
Mungkin dia rasa tenang bila dia duduk seorang-seorang tepi air terjun ni pula. Mana lagi ikut tepi ni ya? Kita ikut tepi ni. Oh, cakap seorang-seorang lagi. Dah tak ada orang dah. Oi, apa benda weh, pakcik tu duduk kat situ je. Pakcik duduk kat situ. Dia tunggu mau pergi jumpa Mama Skot. Mau sembang pasal apa? Sembang pasal apa? Ha? Apa dia? Sembang pasal apa sorang-sorang? Kak, ada orang tua lah kak. Dia tunggu pergi jumpa Mama Su. Ya Allah, ya Rabbi, masa bila saya cakap sorang-sorang? Masa bila saya cakap sorang-sorang, ada orang tua tadi. Dia cakap duduk kat sini. Ya Allah, ya Rabbi, takkanlah jadi macam tu, kak. Betul ada orang tadi, kak. Sumpah, kak, eh. Betul ada orang. Ada siapa-siapa, Dila. Kita je kat sini. Ya Allah, ya Rabbi, yang tadi saya jumpa siapa? Dia tukar Abang Mas. Cuba tanya Abang Mas. Mungkin dia pergi kat Abang Mas tu. Kawan, betul, kan? Kita jumpa Abang Mas. Tak, dia duduk kat sini tadi. Dia pergi jumpa Abang Mas tadi. Mungkin dia tukar pergi jumpa kat Abang Mas. Pakcik. Pakcik. Pakcik! Hei! Pakcik! Tengok, kain dia pun ada lagi sini! Kain dia pun ada lagi di sini! Kain tu pun ada jumpa lagi situ! Pakcik! Ya Allah, ya Rabbi, takkanlah hampa tak nampak. Tadi ada pakcik tu terpantang karang duduk kat batu ni tadi. Allahu Akbar, susah betul lah kalian sini, geng. Takkanlah korang tak nampak, weh. Takkanlah pakcik tu gaib, korang tak nampak. Weh, orang lah, bukan siapa tu orang. Dia pergi jumpa Mama sini. Asyik dia turun pergi jumpa Mama sini. Pakcik! Astaghfirullahalazim, geng. Takkanlah korang tak... Guys, takkanlah saya gila, geng. Takkanlah saya gila. Betul-betul, geng. Sumpah, guys. Saya nampak ada pakcik tua. Dia pakai baju pagoda. Lepas tu dia pakai kain keplikat. Lepas dia pakai kopiah. Dia ada kain kat tepi tu. Kain dia pun ada lagi, wey. Kain dia pun ada lagi. Bang! Bang! Pakcik tadi turun pergi jumpa bang lah tadi. Ada kan? An!
geng. Macam mana korang cakap tak ada, oi? Bang, sini bang, sini bang. Tak, pakcik tu ada kat bawah kan sekali dengan bang. Eh, tu duduk kat belakang bang tu. Dah, dia pergi mana? Tadi saya nampak kat belakang bang tadi. Ya? Cak ni. Tak kalah. Tak ada, tak ada orang kat situ, tak ada orang. Astaghfirullahalazim. Kak, saya ni mata tak buta lagi, kak. Bukannya kata tak, bukannya mata tak buta, tak rabun lagi, kak. Eh, saya nampak ada orang. Betul-betul pak cik. Abang Mos pun jumpa benda yang sama. Pakcik tu turun pergi jumpa dia. Tadi dia duduk kat atas. Kalau seorang boleh nampak lagi gila. Kalau dua orang tak ada dua gila. Tadi korang yang komen. Lag. Apa, ada orang. Lepas tu lag. Ada orang. Lepas tu lag. Bang. Tadi dekat belakang bang tu. Dekat pakcik tu dia orang sini ke? Ya? Pakcik tu orang sini ke? Ya? Tapi hari tu kita main tak jumpa dia tau. Dekat pakcik tu orang sini ke? Ya? Pakcik tu orang sini ke? Ya? Lepas tu kita main tak jumpa. Tak, dia cakap dia dah lama tu. Dia kata mungkin dia pergi kedai. Abang rasa mungkin dia pergi kedai masa kita main tu. Dia kata dah lama duduk sini. Abang, yeah. Abang dekat atas tu mana ada kedai? Abang tolonglah. Tengok telly. Abang dekat kedai. Sekejap. Eh. Tak, bukan. Astaghfirullahaladzim. Tak, bukan maksud abang, guys. Mungkin masih kita orang datang, kita keluar pergi kedai. Sekejap. Itu hari kita main tak ada siapa. Ay, saya tak boleh buka. Bang, jap. Phone saya tak boleh buka. Bang. Ya. Asal phone saya tak boleh buka? Tak tahu. Apa dia? Tak, saya nak tengok tadi. Okey. Handphone saya terpadam. Handphone terpadam. Ha. Hai. Kan lebih bateri kot, tadi bateri ada lagi. Okey, Nek. Abang kejap eh. Tak apa, jap. Mungkin lebih bateri kot, geng. Tapi bateri saya ada lagi. Mungkin saya tak perasan ke apa, tak tahu. Fikar tak? Ada. Dia dekat atas tu. Fikar, sorry. Apa-apa je orang. Apa? Orang ni. Memang orang. Orang tua-tua. Jangan cakap macam tu. Bang, panggil elok bang. Orang tua-tua bang. Sian ada. Terus orang. Penat aku. Orang kata jumpa. Ada orang. Takkanlah mata saya silap tengok, geng. Memang betul orang. Takkan mata saya silap tengok. Betul-betul, geng. Saya nampak depan mata saya. Ada pakcik tu. Siap-siap salam lagi dengan dia.
Tak, abang faham. Siap-siap salam lagi dengan dia. Tak, abang, bila dia main tepi-tepi, dia main tepi abang, abang, kita ganggu lah. Kita macam kita mengganggu dia. Sebab perkemahan ke apa. Pakcik. Pakcik. Allah, pakcik, di mana? Oi, betul, tapi betul, betul. Tapi berani bang. So, eh, mana? Eh, bang, relax, relax. Kacau dia lah bang. Bang, macam tak kacau dia. Lepas sini. Ha? Lepas sini. Ha? Oh. Tak ada hamzani lagi. Tengok. Tengok lampu. Mereka kata mereka tak nampak pakcik. Aduh. Allah. Sunyi tak silau? Tutup lampu silau mata dia. Aduh. Sekejap, eh. Orang kata orang, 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 orang. Orang, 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 orang pun tak kaya. Allah. Sekejap. Tak ada ni, sembang dengan... Sembang dalam telefon ni, pakcik. Sembang dalam telefon. Ada? Ada? Sat. Ada. Ada rokok? Ada. Apa saya pergi rokok ni? Haa, okey. Rokok dia sejuk sikit, pakcik. Saya punya rokok John. Haa, rokok. Haa. Ada, ada. Ada, ada. Depan tu dapat tu, dia sembang ada. Abang, tak ada apa-apa daun. Abang, daun tak boleh simpan sikit. Abang memang alatim, tak ada orang. Tu, dapat daun. Lekat rokok tu. Tak ada orang. Tak ada rokok kat tempat. Jangan abang, pokok ni nak kenal kita. Kenapa? Pokok ni guna kita. Dah kata orang. Tak ada orang, semua orang fobik. Percayalah kami, dia ramai dalam live ni. Ya Allah, orang. Dah. Pepek, boh. Tak ada ni, sembang dengan telefon. Pakcik, berapa sini, cik? Oh, tu yang atas tu bukan family pakcik ke? Tahu. Cubalah tengok keli. Itu hutan tak ada orang dalam tu, bang. Tahu. Pakcik lama dah sini, pakcik. Apa dah lama dah sini? Memang duduk sini. Dia beritahu tadi. Allah. Allah. Tak. Pakcik, saya nak tanya tadi, pakcik. Tadi kami dengar ada bunyi Maybank. Ada datang Maybank. Maybank apa? Pak Belang. Pakcik. Ni, apa memang selalu ada kat sini ke? Pakcik bisa dengar tak suara dia? Oh, ya ke? Tapi memang ada. Memang ada. Pakcik kat sini nak tanya. Pakcik sama duduk sini, pakcik tak nampak apa-apa ke? Pakcik tak nampak apa-apa ke? Pakcik. Kami punya lah duk cari, pakcik. Pakcik berani tak apa. Pakcik berani, pakcik. Berantai ni, pakcik ni. Pakcik berantai. Ya kau? Ada ikan ke? Ada ikan? Kau dia kata ikan. Pakcik makan je lah. Dah, kalau nak rokok, ambil rokok saya sekotak. Ambil rokok saya sekotak.
Geng, kalau kau pening nak cakap guys. Kalau kata tak ada orang, macam mana pakcik ni kan dia tengah esok okok. Macam mana asap boleh ada kalau orang tak ada? Macam mana asap boleh ada kalau orang tak ada? Ha. Tak ada, kami duduk je. Adalah kita orang punya base dekat apa tu? Dekat depan tu. Tahu, bebas ramai mati kat sini. Dia tarik ke apa? Bohong lah pakcik nak tarik. Apa lah pakcik tarik? Aduh. Allah. Tapi takkanlah pakcik tarik dia pun pakcik. Pakcik nak melawak agak-agak pakcik. Pakcik, tu takkan pakcik tarik dia pun. Bila adik kami minta diri dulu. Macam tak cerita. Ha? Macam tak cerita. Betul lah. Macam tak cerita. Tapi ramai lah sini. Yang budak tu pakcik tarik kat cik. Ada yang budak lemah tu. Takkanlah pakcik tarik pakcik saya. Takkan pakcik tarik. Budak tu pakcik tarik. Dah lah, bang. Jom. Tak apa, cik. Jom duduk dulu, cik. Jom. Tunggu. Jangan kacau dia. Boleh, cik. Alright. Kita marah lagi dah. Mari. Abang kami turun bawah, cik. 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 Clear. Dia tak pusing tu. Weh, tak ada orang kat situ. Tak ada siapa-siapa kau kat situ, weh. Abang. Tahu, apa aku tak sini? Ya Allah, siapa aku? Kau mati suka tarik orang. Bubu. Tak apa cik, kami turun cik. Tak apa cik, pergi dekat sini ja. Kami turun. Ada orang kat base. Apa cik? Eh, apa tak sini? Lek. Hai, apa cik? Lek. Eh, apa cik? Lek. Apa ni? Oh, black siapa? Tak tahu, black tiba-tiba cik tak okey ni. Black? Wey. Okey tak ni? Ha nampak apa? Wey, ha nampak apa? Oh, siapa black ni? Apa cakap nampak apa ni? Wey. Mana dia nampak-nampak? Oh, black siapa? Ha? Pakcik mana pada tak ada siapa kat sini? Black? Aku rasa Black saya terlihat macam ni, Black ni. Black. Sorry lah guys, pada korang malam ni. Aku rasa Black saya dah kena ni. Awak sabar. Kami tolong bawah. Allah Akbar. Awak diri macam mana? Tak tahu, dia kata dia nampak pakcik. Aku tak nampak siapa-siapa kat sini pun. Dia kata ada pakcik kat depan tu, kat TV.
kiri tu. Dia nak pergi kat sana. Ni kan kau pegang dia ni. Eh, pakcik dah kat atas. Pakcik dah kat atas. Sat, sebab. Adik, relax, adik, relax. Relax, adik, relax. Patut, adik. Cepat, cepat. Cepat, adik. Cepat, cepat, adik. Sudah, bang. Sat, pergi tengok belak, Sat. Sorry, geng. Tanah licin. Jalan licin, guys. Kita tak boleh nak lari sangat. Tolong suruh viewers tu, tolong. Ya Allah, adik. Ya Allah, adik. Ya Allah. Viewers kan ada kat situ. Adik. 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 Tak apa. Sat. Jangan digerak lagi, jangan digerak. Tengok aja dia pergi mana. Tengok aja pergi mana. Allahu Akbar. Oi, Black. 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 Jangan, Black. Oi, Black. Black. Allahu Akbar. Black. Subhanallah. Oh, tolong. Eh, Black. Wey. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Ibrahim. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillah. Qali kam sa? Takut kena ban. Ali kam sa? Allah, Allah. Bismillah ya Allah, Bismillah ya Rahman, Bismillah ya Rahim. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawm al-Din. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata al-lazina an'amta alayhim, ghayri al-maghdubi alayhim wa al-dallin. Baga, tarik dia nak atas. Buka dia, buka dia. Ini buka tu. Bang, apa yang dekat bang? Barang-barang bang, barang-barang semua, barang-barang bagus. Okey. Ini kecil. Tengok dia tengok dekat. Allahu Akbar. الله أكبر الله أكبر الله أكبر جاجة أصف الله جاجة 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 يا الله يا ربي يا الله يا ربي أصف الله العظيم جاجة يعني تقولي guys تكوك نبين سي تقلي بين تكوك نبين gang بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. يا الله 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 يا الله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا يترك السوء إلى الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو العليم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. Tak apa, tak apa, geng. Air cetik, air cetik, tak apa. Kejap, kejap, geng. Saya perlu ambil tenaga balik ni. Kejap, kejap. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla la quwata illa billah. La hawla la quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Kau pegang apa tu? Tak tahu, tak tahu. Sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. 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 وإذا بطشتم بطشتم جبارين وإذا بطشتم بطشتم جبارين وإذا بطشتم بطشتم جبارين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Bangun. Sini.
Buang. Tinggal dulu. Lek, relax dulu, Lek. Tenang. Sikit eh, kurang. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allah. Tempat sirih ni. Mana tempat tu dia? Baik, di situ. Mana tempat tu? Bekas pinang orang dulu-dulu. Baby, boleh tolong pegang stand tak abang nak angkat black ni? Ha? Allah Akbar. Tempat siri lama ni, bang. Ha? Tempat siri lama ni. Sekejap, bang. Kita nak settlekan benda ni dulu, bang. Okay. Bagi saya better tak payah balik lah. Tak, memang tak boleh pun. Kita just tengok je. Allahu Akbar. Kat dalam ni mesti ada kacip. Ha? Dia punya tu kacip lah. Dia terpisah barang ni. Sat, awak pegang sat stand saya pun. Allah. Dia punya ni, geng. Apa nama dia dekat abang? Yang ni tembaga tau. Yang ni abang rasa tembaga, geng. Ini abang rasa tembaga. Abang tak pasti kau orang boleh nampak ataupun tak dengan jelas. Memang kita kat sini. Memang tembaga tebal. Okey, sorry. Dia mesti ada pasangan dia, bang. Ya. Benar ni kalau dia main, dia mesti ada pasangan. Kena kuih-kuih tu. Bismillahirrahmanirrahim. Kejap, abang tolong dos. Tak apa, letak. Abang. Hei. Oh, tu apa? Cuba, cuba. Ada lagi tu. Patah ke apa tu? Tu apa tu?
Aku jumpa Zul. Apa ni? Oh ni apa? Tak tahu. Siapa tahu geng? Oh dia tu dia boleh roll. Kan ni dia boleh roll, dia ketat lah. Isi kapok. Isi kapok? Haa, pinang. Kompas. Kompas eh? Kompas. Bekas kapok. Black, kau dah boleh bangun Black? Okay, tak apa geng, tak apa. Bagi dia. Bagi dia rehat dulu jap. Bagi dia masa sekejap. Bagi dia rehat jap. Apa benda lah, takkan kompas. Di dalam ni macam ada buat letak barang. Abang dapat dah tentu. Oh, ya. Kacip. Kacip kau tu dapat dah. Kau dapat kat sini, ya? Bukanlah. Sini, sini yang abang jumpa. Ya tak ya, doh. Sini yang abang jumpa. Betul bang. First day kita main, hari tu kita jumpa kacip. Betul, betul. Kita bagi yang ni pula. Betul, betul, betul. Ini bukan bagi ni. Tak, kita jumpa yang ni pula lah. Bukan bagilah, kita jumpa. Betul, betul, betul. Oh, lah. Biu ada yang tahu weh. Ya, betul. Tempat celok. Oh, tempat celak. Oh, ya, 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 dos. Tapi tak boleh buka ni, dia roll dia. Dia dah. Tempat celak. Dia dah lama ni, tak boleh buka. Roll lama ni. Betul, tempat celak. Tempat celak, betul. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pakcik! Pakcik! Oi! Pakcik! Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pakcik, hang siapa dia pakcik? Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Black! Black! Black, duduk dulu Black. Kau duduk dulu. Duduk dulu Black. Kau okey tak? Okey tak? Tak apa, tak apa. Kita settlekan Black dulu sekejap. Ha? Kau boleh jalan? Boleh tak jalan? Kalau tak boleh jalan, abang nak bawa? Boleh? Boleh? Okey, jom. Jom. Kau balik base dulu. Tak boleh geng, tak boleh jadi guys. Jap, jap. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rabbi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina.
Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. بسم الله يا الله بسم الله يا رحيم لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم جي سوري جي سوري كacau tengah buat parah tengah buat parah saya tak tahu pencik dekat atas. Allahu Akbar. Sorry, Jeh. Geng. Sumpah, geng. Komen korang ni pun saya nampak korang komen. Ada orang lah. Korang komen, geng. Korang komen. Ada orang. Atas sana ada jalan. Ada jalan, eh? Ada lagi orang kat atas. Ada nampak komen yang pelik-pelik tak? Yang macam kami kata tak ada orang. Oh, banyak suara. Atas komen. Saya. Bapa mana nampak dipanggil. Yang kata tak ada orang. Jajak dipanggil. Geng, yang Rini pin ni pun saya nampak Rini tulis ada orang daus. Dia tulis ada orang tadi saya nampak, geng. Ya Allah, ya Rabbi, aku salam dengan siapa, weh? Oh, berani macam seorang kat sini, eh? Tak sembang yang kawan. Kawan ada kamu? Aku salam dengan siapa? Tak ada orang. Kat atas belum naik, kan, si? Sebab kat situ tebing. Tak ada orang. Komen ada orang. Komen semua cakap tak ada orang. Oh, tak apa. Saya try tengok saja, eh. Okay, sorry, kacau saja, eh. Minta maaf. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Ada lagi. Tiga. Astaghfirullahaladzim. Oi! Oi! Tu bang, duduk kat atas bukit, bang. Duduk kat atas bukit. Aish. Allahu Akbar. Hang kata boleh tarik orang kan? Mari tarik. Oi, emosi aku. Dah lah hantar tarik budak aku. Kawan tu isi tak ada hang pun nak mic ada. Dia bukannya dah isi, woi. Tulang, ayo. Eh, dah. Abang rasa ke dah? Sebelum ni tak offer banyak ayak tau. Sekarang dah ada ayak, dia nak mula balik. Tarik uang. So, macam mana? Kita kena simpan balik, abang rasa. Siapa dah? Kita cari.
maghrib. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. استغفر الله العظيم لا اله الا الله وحده لا شريك له. جم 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 السلام علينا عباد الله الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. والسلام والسلام بان فإيه تتنم تبغى السلام بغى السلام. Eh, masak weh. Masak weh. Dekat. Masak apa weh? Apa weh, masak weh? Kenapa harus? Masak lah Allah ya Rabbi. Masak weh. Kamu sih. Jom, jom, jom. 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 Jump, jump.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Jom bang. Jom. Binatang tu memang ada kat sini, geng. Setan tu. Hang jaga aku main sekali lagi. Aku balik nanti. Aku siap-siap balik. Bagi persiap bagi elok. Main sekali lagi, hang tengok lagi. Sombong dengan orang sombong tu sedekah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ya Allah, ya Rabbi, kat tabuk kau lah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم